Halo guys. Aku guys. Assalamualaikum guys. Aku Rani. Nge. Hai guys. Hai guys. Hi guys. Guys. Hi guys. Hi guys. Hello. Hello. Hey, ¿no?
para boa. Tira a minha para boa. Ole, gak lama. Ole, Ricky. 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 Ole, Ricky
ಇದ್ದೀನಿ. ಸತವಾಗಿ ಸಾಕೆ ತಾನೆ ಸ್ವಲ್ಪ ಬೆಳಿ ನಿಂತು ತುಂಬಾ ನಿಮ್ಗೆ ತುಂಬಾ ಮುಚ್ಚಿವೆ ತುಂಬಾ ನಿಮಗೆ ಬಂದಿದೆ ಜಾಗ ಜಾಗ ಸಿ Nenek bunda atas nama bapa dan putra dan roh kudus amin. Nenek bunda jaga papa jaga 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 om Toton. Dan lagi apa lagi mama mama papa rasta oma oma Irian habis. Yeay, pindah sekolah sekarang, oke? Sekolah ni apa? Ya, sekolah sini cerita ya? Pakai polisi. Pakai polisi? Ya, harus pakai hitung kali. Satu, dua, tiga. Apa itu? Satu. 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 Ambil yang opsi yar. Beli apa dah? Beli baju. Beli apa dah? Beli muka joker. Ya, muka joker. Hah? Oh ya. Oke. Ay, kita dapat titik kamera.